fight. Perfect. Fight. Round two, fight.
KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Round 4. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma.
Let round one. Fight. Yeah.
くれるわ。 Round 1 Fight。 やりゃ。 サイン。 やっ。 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 やっ。
Four. Three. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 3. Fight.
Você tem técnica, mas não tem alma. Fight. Ah! Oh, no! Right? Il mio potere. Questa combo 잘 됐으면 좋겠어. 짜증나. Round one. Fight. Fight.
Fight. KO. Fight. Yeah.
one.